Kisah-kisah Asmaul Husna. Kisah asal-usul bekas tapak kaki Nabi Ibrahim alaihissalam. Adapun kisahnya adalah sebagai berikut. Setelah Nabi Ismail setuju untuk membantu Nabi Ibrahim membangunkan Ka'bah, maka Nabi Ibrahim bersama dengan anaknya pun mula membina Ka'bah setelah Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada mereka tempat yang harus dibina Baitullah itu. Ada dua riwayat yang mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala meninggikan tapak Baitullah sebelum dibina oleh Nabi Ibrahim dan anaknya. Tapak Baitullah tidak terkena bala bencana taufan sewaktu taufan besar melanda. Satu riwayat lagi mengatakan bahwa tapak Baitullah itu telah runtuh dalam taufan besar seperti mana runtuhnya bangunan-bangunan besar yang lain. Setelah peristiwa taufan besar melanda, maka sesungguhnya tidak ada orang lain yang memulai pembangunan kembali kecuali Nabi Ibrahim dan anaknya. Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail memulakan pembinaan Baitullah. Nabi Ibrahim menyusun naik batu, sementara Nabi Ismail pula mengutip batu-batu besar seperti yang difirman oleh Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud. Dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim bersama-sama anaknya Nabi Ismail meninggikan bangunan tapak Baitullah Ka'bah sambil keduanya berdoa dengan berkata, "Wahai Tuhan kami, terimalah daripada kami amal kami, sesungguhnya Engkau amat mendengar lagi amat mengetahui. Wahai Tuhan kami, terimalah daripada kami amal kami, sesungguhnya Engkau amat mendengar lagi amat mengetahui." Apabila bangunan sudah meninggi, Nabi Ismail mengulurkan batu besar yang cukup tinggi dan diambil oleh Nabi Ibrahim dan membangun Baitullah sehingga ia siap pembangunannya. Maka dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, begitu Nabi Ibrahim meletakkan kakinya di batu besar itu, maka terlekatlah tapak kaki Nabi Ibrahim seperti mana dapat kita lihat sampai hari ini dekat Baitullah. Dan ini adalah suatu tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ketika agama Islam datang, Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan untuk bersembahyang di belakang makam Ibrahim seperti mana firman Allah yang bermaksud, "Dan jadikanlah oleh kamu makam Ibrahim itu tempat sembahyang." Yang dikatakan makam Nabi Ibrahim itu adalah kedua belah bekas tapak kaki beliau dan bukan kubur Nabi Ibrahim. Setelah selesai pembangunan Baitullah, maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Ibrahim memberi kebenaran kepada umat manusia menunaikan haji di Baitullah. Firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, "Dan serulah umat manusia untuk datang mengerjakan haji." Dan serulah umat manusia untuk datang mengerjakan haji. Niscaya mereka akan datang ke rumah Allahmu dengan berjalan kaki, dengan berkendaraan, berjenis-jenis unta yang kurus, yang datangnya dari berbagai jalan, ceruk rantau yang jauh. Setelah itu, Nabi Ibrahim naik ke gunung Jabal Abi Qubasis, satu gunung yang paling dekat dengan Baitullah, dan di sana beliau memanggil dengan nama Allah, "Wahai sekalian manusia, wahai sekalian manusia, sesungguhnya Tuhan kamu telah membina satu rumahnya bagi kamu. Oleh itu hendaklah kamu semua tunaikan haji di sana." Nabi Ibrahim menyeru ke kanan dan ke kiri seolah-olah orang melaungkan azan. Allah Subhanahu wa taala menyampaikan seruan Nabi Ibrahim alaihissalam pada setiap orang yang diciptakan dalam bacaan talbiyah, dan itulah pernyataan semua orang yang mengerjakan fardu haji, karena haji itu tidak akan sah tanpa talbiyah. Bacaan talbiyah antara lainnya labbaik Allahumma labbaik, yang bermakna datang untuk menunaikan panggilanmu ya Allah. Menunaikan haji adalah salah satu rukun Islam. Oleh itu hendaklah
kita menunaikannya. Apabila kita sudah mampu melaksanakannya, banyak orang menunaikan haji, tetapi sekembali mereka dari menunaikan haji yang sangat menyedihkan, ialah terdapat juga orang yang melakukan maksiat lebih buruk dari masa sebelum menunaikan haji. Oleh itu, hendaklah kita mulakan dengan sembahyang, puasa, zakat, dan seterusnya menunaikan haji. Kalau kita menunaikan haji tanpa mengerjakan sembahyang 5 waktu, maka sia-sia saja haji yang kita lakukan, sebab ia tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah salah satu punca mereka yang kembali dari menunaikan haji, melakukan bermacam-macam maksiat. Bagi mereka yang mendapat kenikmatan haji, mereka ini tidak akan berani melakukan kerja-kerja yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya mereka akan berusaha untuk menjadi muslim yang sempurna. Tanpa mengerjakan sembahyang, maka semua kerja-kerja yang berbentuk amal, sedekah, zakat, dan sebagainya, semuanya itu tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitulah kisah asal-usul bekas tapak kaki Nabi Ibrahim alaihissalam. Semoga bermanfaat bagi kita semua untuk di dunia dan di akhirat.